Jom datang ramai-ramai ke rakaman Sampaikan Merdeka Raya bertempat di pusat membeli belahuan utama New Wing Bandar Utama jam 8 malam pada 27 Ogos ini. Menampilkan pelbagai artis antaranya Black, Jacqueline Victor, Alia, Dayang Ku Intan, Syiha, Awi Rafael, Aizat, dan ramai lagi. Jangan lupa pakai baju raya. Jom sama-sama memeriahkan Sampaikan Merdeka Raya.